Terima kasih kerana like video ini. Jangan lupa subscribe. Pada hari ini guys, saya akan masak sayur kubis campur ayam. Tengok muka saya serabut guys. Biasalah kan, musim PKP. So guys, hari ini saya memasak. So jadi kita tengok bahan-bahan dia. Okay, bahan-bahan yang kita perlukan adalah ni. Ni dia ayam. Ayam potong kecil-kecil, kita campur sikit kunyit. And then kita perlu ada sayur. Setelah itu kita perlu ada ni halia, bawang putih dan bawang merah. Okay, jom kita goreng dulu ayam. Okay, kita masukkan sambalnya. Sampai bawah pakai ni maybe cukup rasa. Dah habis dah guys. Habiskan dah. Potong cukup yang cukup. Dah kena ambil garam. Sedikit garam. Agak garam. Alright. Lepas tu kita ambil bahan sos tiram. Sedikit sos tiram. Okay, cukup. Alright. Kita kasih campur lah. Thanks for watching and then don't forget to subscribe my channel guys. Okay, bye.